Dia nak kata sekawan ke se apa tu? Sekampung lah. Sekampung babi. Pertama kali baru jumpa brother kita. Okey, brother Jasidin. Isaac member pi ah. Hai. Hai. Welcome back. Wah, cakap orang mesti lindu sama. Ya, mesti lindu. So, how's your holiday? Feeling paling. Ya, boleh tengok kata masuk hutan lah. Masuk hutan lah. Ayah kampung ke tu? Takkan lah ada babi lah. Betul bang, ada babi dengan anak lah. Dia masuk-masuk pergi babi ke aku. Tak bang, saya tak bohong. Oh, tu? Dekat bukit apa, Pangin ke lah, hampa tahu bukit Pangin Calon. Ada babi lintah. Ada tengok kat TikTok aku. Itu babi aku makan kedai tau, tu babi sekumpulan lalu tau. Nanti saya share video tu. Gila babi. Ada babi ni. Gila babi. Gila babi. Dia tak kasihan lah. Ha? Memang babi, Mat. Dah. Yang tu memang musim dia ke apa? Tak tahulah bang, mungkin musim dia lah. Tapi kalau hutan tu tak apa, hari saya jumpa. Tapi abang jumpa tengah jalan lah. Ha. Aku dengar nak makan dengan bini aku tau. Dengar tu sedap lah, tak tahu. Bini aku tau, tu babi aku tau. Eh, panggil aku babi mak. Bang Anau kan. Dok, tengok belakang kata-kata tau. Dia nak kata sekawan ke se apa tu? Sekampung lah bang. Sekampung babi. Sekampung lah. Alah, jumpa-jumpa dia semua babi ke. Babi. Alright, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Semoga semua nak yang sihat-sihat selalu. Okay. Yeah boy. Ha, tak boleh jerit kan Wan? Wan dah come back. Wan dah come back. Welcome back. Come back home. Come back home. Dia pergi healing balik-balik. Alright. So, hari ni saya baru je sebenarnya. Tadi pagi sebelum ambil Wan, baru buka TikTok macam salah. Okay, lagi satu. Apa jangan lupa follow TikTok saya. Ada link dekat description follow TikTok sebab saya hari-hari saya buat live. Apa ada dalam live tu, apa masuk live tu. Okey. Kukuk apa yang apa tanya kat channel tak sempat saya jawab ke apa yang apa masuk dalam live. Okey, follow saya kat TikTok. Nanti kita sama-sama live. Alright. Kat TikTok saya kurang video sikitlah. Ada video sikit-sikit macam tu lah yang saya rajin. Saya banyak video kat YouTube. Alright. Okay, so bila dah buka TikTok ni, saya tertengok satu video. Video daripada brother kita, Just Aidin, nama dia. Apa biasa tengok? Saya apa biasa tengok kan? Dia motor-motor retro. Kalau geng-geng yang tak minat motor-motor macam lama-lama ni, mungkin apa tak tengok lah. Tapi apa cuba tengok channel dia, okay? So dia ada buka bengkel. Dia baru buka bengkel katanya. Dia baru buka bengkel, boleh buat blasting, boleh repair katanya kan. So alang-alang dah tertengok tu, saya pun contact lah dia kan. Dan alhamdulillah dia tak kenal saya. Okay, Wan. Bagus tu. Dia tak kenal tu kira alhamdulillah lah kan. Dia dah bawa kenal. Boleh bawa kenal kan. Kalau kenal payah pula kan. Okay, tapi memang ikutkan, memang ikutkan tak kenal lah. Sebab apa dia punya content dia, motor-motor retro, restore dia, generasi jenis. Orang tak apa, bergap berapa generasi. Kita dulu motor-motor injection kan. Apa saya lah, saya tak main 125. Saya tak minat motor-motor restore kan. Bila dah main 125 baru minat. Biasalah minat baru sampai. Okay, so sekarang ni kami on the way nak ke bengkel dia dekat Nibun Tebai, Jalan Pekakor dia kata. Okay, so P tu nak sembah-sembah sikit. Dan juga saya pun nak dorong-dorong baju lah. Tak apa, kita reply. Okay, baju ada. Baju Asap Fighter dah ada. Okay, so cepat-cepat buat pembelian baju Asap Fighter. Okay, so nak pergi bengkel dia, kita nak pergi sembang-sembang sikit. Sebab apa, saya plan macam nak hantar head block saya buat blasting. Tak tahu boleh tak boleh ya? Nak pergi tanya sembang-sembang aku ada benda apa yang boleh buat kat 125, nak restore screw ke, nak pergi kan, nak sembang lah. So saya dah mencari juga kan, sebab dia dah buat imat tu, kena pergi lah. Dan tu nak sembang sekali lah kan. Alright. Okay, so jom kan. Jom. Okay. Ada rezeki, kita boleh collab dengan dia. Ada rezeki lah. Tapi dia pun dah ada bengkel apa semua. So brother kita Just Aidin ni lagi hebat lah. Dia punya apa pencapaian dia lagi hebat daripada kita lah. Kita ni sebab dia pemain, kita ni biasa-biasa saja. Alright. Tapi boleh lah nak hantar motor buat gas. Ini motor FX kan tu. FX tu saya boleh tengok ada belakang rumah. Ada, okey. Habis tak? Tak boleh start lah. Dah parking rumah. Kena ni. Kena tahu, kena tengok. Kalau nak angkut main berada je lah.
Ada FX lah. Ingat-ingat orang biasa-biasa. Ha. Dia standby motor. Saya keluar untuk file. Dia beritahu nak keluar FX lah. Apa tahu untuk FX apa? Kalau tahu komen sikit. Jom kita pergi kat dia. Let's go. Jadi ya, kita cuba cucuk Mustang. Geng, doakan rezeki. Saya dimulakan rezeki nak pakai Mustang. Ringin geng. Apa tanya kan? Apa tak main kereta? Saya minat kereta. Tapi saya minat kereta depan ni Mustang. Dapat Mustang okey lah. Jangan risau, aku boleh, aku boleh. Aku tengok depan, aku tengok kamera. Jangan risau. Kalau kereta ni nak kat Mustang, dia nak bayar oh. Berlawa geng. Ni Shelby ni. No, ni Shelby. Ulak Cobra ni. Ada rezeki boleh lah pakai. Tadi pakai langgim dulu lah. Okay geng, apa tau bengkel kat mana ni? Eh, tadi saya bunyi lah kan dalam awal video kan. Pertama kali, baru jumpa brother kita. Okay, brother Jasidin. Ini orang kata jumpa perbezaan konten. Saya budak baru lah, injection. Ini geng-geng lama lah ni. Baru juga, tapi main motor lama lah. Acik, okay lah tu. Alright, tapi kita sebab kita ada 125, kita cuba sembang lah sikit kan 125. Nanti kita hantar barang nak buat sikit restore. Mesti bagi baru kan. Tapi itulah saya sebut kat abang kita ni 125. Dia kata dia punya zaman bukan 125. Dia punya zaman lagi lama kan. Lepas ni kita boleh tengok motor lama. Kalau tengok dia boleh racun saya cari motor lama. Apa okey lah? Boleh. Kalau tengok Batu Fai tu mana? Batu Fai kau itu tak? Zek tu boleh. Boleh kan? Ya? Tapi saya punya motor dah macam baru tu macam mana tu? Jadi ZR lah. Kira ZR. Baru tu kat kau bisa. Kira ZR. Boleh juga. Boleh. Sekejap lagi salin. Saya ada kira Zek. Yang kira macam ada Zek tu kan? Nah, saya ada kira tu. Nanti saya main tak buat chat. Ikut cover set. Tapi saya cover set saya mula-mula beli warna merah. Merah warna cabai apa-apa tak tu. Yang Mandi belakang dia putih kan. Ekor dia. Mandi merah semua. Merah semua saya. Aku punya merah semua. Lupa dah pun. Nampak? Geng-geng retro jumpa geng-geng baru. Saya baru lagi kan. Tak boleh ajar. Tapi brother kita ni dia tak buat apa performance lah. Dia buat restore. So nak restore boleh main Kedai dekat apa Taman Pekakak Indah dekat Nibong Tebal. Okey. Nibong Tebal. Geng-geng kini yang tahu kot. Apa easy tol Jawi. Tol Jawi. Lepas tu belok ke kanan apa straight naik flyover sekali dua kali ni. Dua kali flyover. Ada apa-apa konten nombor tu saya bagi ya nombor. Ada lah apa follow lah siapa follow ya. Tapi saya tak tahu lah bang. Geng-geng yang dalam channel saya ni tak tahu lah depa ni geng baru ke geng lama. Tapi ada juga yang sebut nama abang lah. Dua roda kan. Cuma dua roda dia retro lah. Kita motor-motor lama. Betul-betul baru dia motor lama. Gitulah. Nanti kita buat projek sikit lah. Boleh? Ya, berapa kita roja lah. Alright. Okay, ni soalan paling hot mesti orang tanya. Isaac member pergi tak? Tak lepas saya nampak abang pergi. Motor ada kosong kan? Tahun lepas kita storming dari Terengganu bahagian ni. Dia betul. Tapi itulah masih berbelah bagian nak tinggal tapi. Tengok orang mungkin. Motor duduk terbikak. Kan. Saya pun tak tahu lagi. Okey, alright. Okey bang, tengok saya. Steady. Okey, membandingkan kita pun sekarang tengah buat merchandise. Kan? Rasa macam ngam pun kita nak bagi kan? Dan saya nak bagi satu. Asap Fighter. Saya baru buat merchandise. Saya baru buat merchandise. So, ini Asap Fighter lah. Asap ni kalau minyak bumi lah. So, saya pun dah sikit apa sebab tadi saya yang saya bangun motor lah apa motor busuk lah dua ni tak dengar kalau setting tak ngam kalau busuk apa bos macam bantun lah Alex, S, I, S, K, Raider. Kami betul-betul lama.
Motor tu kita kenal ya, dulu motor zaman Yayo kan. Tapi tu lah, yalah, jom. Yalah, okay. Macam-macam hal lah kan ni. Aduh, macam mana uncle? Uncle kan ni, uncle macam mana boleh helmet tu? Ayo, oi, baru nak pakai helmet ke apa? Gila-gila lah orang-orang sini. Aduh, jom lah. Harganya betul pelik lah. Tower tu dia memang letak macam tu je kah? Wah, memang hari ni nombor pelik pun. Tapi helmet dia lawa. Helmet dia tak tahu dah, tak tahu. Memang hari ni memeriahkan majlis hari ni. Aduh. Okay, laju lah kita balik. Jam ni baru pukul 4:30. Settle tadi, kita jumpa brother kita, brother just edit kita. Okay, settle dah, deal dah. Nanti nak main tak barang. Waktu kita masuk pulau Ustaz, tengok barang. Nak balik lah. Oh, cantik awan tu. Sama kamera cantik awan. Boleh lah, boleh lah. Boleh lah, boleh lah. Bukan yang pirate boleh. Ah, bagi saya restore motor sikit. Tengkos dia tu. Tak lawa. Okey, cantik-cantik. Pelaksana cuaca semua cantik. Alhamdulillah. Ya, apa hal ni? Osok lah nak ambil jabatan. Tapi tak mana yang dia berdiri nampak. Itu lah. Kata jabatan ni lah. Aku hati je file ni. Seat dia tu dia memang beli letak macam tu lah. Dia tak mau pergi tukang. Masa boleh lah. Masa boleh lah. Aduh. Janji boleh pergi aja, boleh pergi aja. Ya, betul. Jadi macam rezeki. Eh, sebentar kita hilang. Ye. Yeah. Oh, dia cantik kan. Nampak view full lah weh. Nampak jambatan Pulau Pinang, awan. Oh. Eh, mana nice lah. Ambil view sikit. Oh, kan. Eh.